53 pemandu dan pengusaha teksi daripada Pertubuhan Pemandu dan Pengusaha Teksi, Limousin dan Kereta Sewa Malaysia PETEKMA yang terjejas akibat pandemik COVID-19 diberi pembiayaan keseluruhan berjumlah RM106,000 di bawah tekun nasional. Menteri Pembangunan Usahawan Datuk Seri Dr. Wan Junaidi Tuanku Jaafar berkata, pembiayaan tersebut meliputi keperluan untuk modal penyelenggaraan, pemasangan NGV, ubah suai, kit COVID-19 dan deposit untuk pembelian teksi. Saya berharap bantuan yang diberi oleh pihak tekun ini boleh membantu teksi membuat perbelanjaan yang sedikit bahawa agenda yang telah ditetapkan oleh pihak PETEKMA dan juga pihak tekun nasional. Datuk Seri Dr. Wan Junaidi bercakap dalam sidang media selepas majlis penyampaian pembiayaan tekun kepada pemandu teksi Koperasi PETEKMA di Putrajaya. Sehingga kini tekun nasional telah menyalurkan pembiayaan berjumlah RM36.09 juta kepada 4,526 orang pemandu dan pengusaha teksi di seluruh negara.